dalam operasi besar-besaran Samsung jalanan di Lebuh Raya berkenaan menuju ke Kelang bermula pukul 11 malam. 3 wanita daripada 100 orang lelaki antara yang diperiksa dalam operasi tersebut. So, dalam operasi ini kita berjaya membuat menahan lebih kurang 103 motosikal. Dan daripada 103 itu 13 motosikal kita telah buat pemantauan dan risikan dan juga pemerhatian, dan kita dapati dia terlibat dalam JIE perlumbaan haram ataupun menunggang secara bahaya. Selain itu, kesalahan lain termasuk membawa kenderaan tanpa lesen dan nombor plat tidak mengikuti spesifikasi. Tegas beliau, pemilik motosikal yang membenarkan motosikal mereka digunakan tanpa mengikut peraturan jalan raya juga akan dikenakan tindakan. Beliau turut menasihati ibu bapa supaya tidak sewenang-wenangnya membenarkan anak-anak, terutama yang bawah umur dan tidak mempunyai lesen, menggunakan motosikal mereka selain memantau aktiviti anak-anak.